Okey, salam dan salam sejahtera. Ada pencerahan saya berkenaan dengan isu panas yang kita dengar di media sosial sekarang ini. Yang mana kita tahu ada langkah Jakarta lah, langkah London lah dan apalagi langkah selepas ini. Jadi, daripada ulasan yang kita dengar, daripada apa yang kita lihat di media sosial, hari ini kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pembangkang yang mana berkenaan dengan isu langkah London, beliau mengatakan bahawa pintu sentiasa terbuka dan beliau juga mengatakan bahawa tidak menolak prospek perikatan nasional kembali berkuasa selepas menjalinkan pakatan baru. Dan apa yang saya lihat daripada kenyataan ini, saya melihat bahawa beliau berkata kerjasama ini diperlukan menjadi satu dasar yang dipersetujui. Semua pimpinan parti bersatu PAS dan AMNO jika semua percaya dengan satu matlamat yang sama maka tiada masalah untuk wujudkan kerjasama ini. Aa uh, apa juga yang saya lihat daripada kenyataan ini, beliau juga mengatakan bahawa jika ada satu pihak kata tidak, maka ia tidak akan berlaku. Namun, jika kita percaya antara satu sama lain, kita boleh mencapai matlamat kita. Satu perkara yang saya lihat daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Seri Hamzah Zainuddin selaku Ketua Pembangkang, apabila dia cuba untuk menyatakan kerjasama antara Bersatu PAS dan UMNO ini, ini adalah satu permainan sentimen yang melibatkan uh, kaum. Karena kita tahu bersatu uh, parti apa PAS itu parti apa dan AMNO itu parti apa. Jadi dalam negara ini uh, memang kita nak ada parti kaum ataupun parti agama seperti PAS ini. Tetapi kita tidak perlu uh, membuat uh, perkara yang mana uh, kita cantumkan parti ini tadi dengan memainkan sentimen perkauman. Jika perkara ini berlaku, kita tidak masalah di situ sebenarnya. Tetapi, kalau hari ini dilakukan begitu, sedangkan kita tahu UMNO itu berada dalam kerajaan perpaduan yang ada, maka di sini dia cuba untuk memecahkan dengan menggunakan sentimen perkauman dan agama demi untuk kuasa mereka. Ini adalah pada saya tidak adil dan tidak baik. Dan kita tahu, jika dia buat perkara seperti ini, cantumkan tiga parti yang uh, sentimennya adalah sama. Iaitu Bersatu, PAS dan UMNO ini tadi. Uh, lebih baik uh, kerajaan yang ada hari ini mengikut lunas-lunas MA63. Iaitu membuat pengagihan kursi 35% untuk Sabah, 35% untuk Sarawak. Kerana Malaysia ini tergabung daripada tiga kelompok negeri ini tadi. Iaitu Sabah, Sarawak dan juga Tanah Semenanjung. Ini uh, boleh kita lihat supaya uh, kestabilan politik itu sama rata. Uh, tetapi kalau uh, mereka nak gabungan uh, bersatu PAS dan AMNO ini tadi yang mana kerusi ada di Semenanjung dan akhirnya uh, kamu menipu rakyat dengan menggunakan politik yang mana memainkan sistem perkauman ini. pada saya ini adalah satu penipuan yang sangat besar. Dan Dato Sri Hamzah Zainuddin sendiri tahu bahawa beliau pernah duduk di KDn dan memainkan perkara-perkara seperti ini, sepatutnya beliau seperti inilah yang perlu kita tahan kerana beliau tidak menolak langkah-langkah yang boleh memburukkan keadaan. Hari ini, jika ekonomi ini merundum sekali lagi akibat daripada keruntuhan kerajaan yang ada daripada akibat hasutan parti seperti Bersatu dan PAS ini, maka yang susah adalah kita rakyat. Apa yang berlaku apabila kerajaan Pakatan Harapan itu jatuh? Apa yang rakyat tak banggakan? melonjak naik kes COVID. Akhirnya mengakibatkan darurat tak habis-habis. Dan akhirnya Tan Sri Medin Yassin tidak berani mengesahkan beliau di parlimen sama sekali. Ini adalah satu yang kita lihat apabila berlakunya ketirisan yang begitu besar. Dan akhirnya mengakibatkan apa yang rakyat rasa hari ini. Tetapi orang-orang politik seperti ketua pembangkang ini tadi. Beliau kaya raya. Beliau senang lenang. Dengan permainan politik seperti ini. Dan akhirnya beliau juga mempunyai cita-cita untuk naik lebih tinggi lagi. Mungkin menjadi timbalan Perdana Menteri. Mungkin ingin bercita-cita menjadi Perdana Menteri apabila gabungan ini dilakukan. Tetapi keadilan itu tidak ada. Saya tidak menghalang jika UMNO nak bergabung ke dengan PAS dan Bersatu ini. Tetapi kenapa apabila berada dalam kerajaan hari ini, baru nak keluar contohnya, tetapi saya tidak melihat bahwa Amno yang uh, dipimpin oleh Presiden Amno yang ada hari ini keluar daripada gabungan yang ada, kerana pada saya kita negara yang mazmuk ini kita memerlukan berbilang kaum untuk menjadi pemimpin untuk membina negara ini. Jadi apabila bermain dengan satu sentimen seperti ini, yaitu bersatu PAS dan Amno ini bermakna. Uh, Ketua pembangkang tidak menghormati ME63. Jadi kalau kamu rasa kamu dah yang terbaik seperti itu, maka kenapa perlu nak bergabung dengan Sabah dan Sarawak? Kenapa kamu menindas Sabah dan Sarawak? Jadi ini adalah satu pembohongan pemimpin-pemimpin seperti PAS dan Bersatu. Jika PAS dan Bersatu ada jiwa untuk mengembalikan hak Sabah dan Sarawak, mereka dah buat dalam waktu 33 bulan ini. Jadi ini adalah amat penting. Rakyat Malaysia harus tahu. Kerusi Sabah dan Sarawak sepatutnya mendapat 35%, 35%. Itu tidak adil. Jadi kerusi sekarang ni yang mana didominasikan di Semenanjung tetapi kurang di Sabah dan Sarawak? Bagaimana? Rakyat yang lain hendak mendapat jumlah ahli parlimen yang cukup kerana kamu memainkan sentimen kaum dan agama ini dan akhirnya kamu kumpul satu parti ini tadi untuk menumbangkan parti yang berbilang kaum demi untuk tembolok sendiri dan akhirnya kamu juga tidak berjaya membawa yang mana kita tahu parti-parti yang menjual isu perkauman ini tadi tetap juga banyak tanah-tanah riset orang Melayu tergadai. Jadi ini sebenarnya satu sentimen yang dimainkan oleh orang politik Demi untuk tembolok sendiri. Hari ini apabila Dato Sri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, mereka kerjanya sibuk nak tumbangkan kerajaan yang ada. Faedah sama sekali tidak ada kepada rakyat. Jadi apabila saya tengok saban hari, kerjanya pembangkang, kerjanya ketua pembangkang, kerjanya pimpinan Parti Bersatu, kerjanya pimpinan tertinggi PAS. Apa dia? Mereka mencari helah bagaimana untuk menjatuhkan kerajaan yang ada mereka mencari helah untuk memperdayakan rakyat dengan propaganda-propaganda yang murahan tetapi akhirnya rakyat sendiri yang tersiksa tak payah jauh kita lihat isu telur kita yang melambung naik isu harga barang yang melambung naik apakah ketua pembangkang yang ada hari ini merasa perkara ini tidak mereka menikmati Berbilion-bilion, berjuta-juta daripada hasil Mereka duduk dalam kerajaan Kekayaan-kekayaan mereka ini datangnya dari mana? Ahli-ahli politik bersatu, kaya yang dari mana? Jadi, ini perlu kita teliti. Dan akhirnya, mereka nak parti bersatu. Mereka nak parti amno Bergabung. Kenapa ketua pembangkang ini keluar daripada amno Kenapa kamu masuk bersatu? Kalau betul kamu sayangkan Pati-pati yang melibatkan uh, kaum ini tadi, uh, kenapa kamu keluar daripada amno? Kenapa kamu berada dalam bersatu? Jelas menunjukkan bahawa ini adalah satu sifat kerakusan politik. Kerana tidak dapat jawatan tinggi, tidak dapat kenikmatan daripada apa yang dia duduk, dia nak lebih besar lagi, kuasa yang lebih, maka keluar daripada amno. Jika betul kamu nak berjuang, kamu duduk saja dalam amno. Kenapa perlu nak mengkorbankan diri keluar dan akhirnya bersama dengan bersatu. Matlamat apa ini sebenarnya. Jadi inilah pembohongan politik yang nyata. Perlu kita rakyat lihat. Yang mana hari ini memang sehentam. Pasal ketua pembangkang ini dulu dia menteri KDN. Ke di Kerja dia menindaskan. Hari ini kita jadi kerajaan. Dan dia tahulah bagaimana orang hentam dia balik. So pada muka dia. So itu pencerahan saya. Sekian terima kasih.